وجعل النبي صلى الله عليه وسلم الاحسان الى اليتيم واكرامه من اسباب دخول الجنه فقال عليه افضل الصلاه والسلام انا وكافل اليتيم في الجنه كهاتين واشار الى السبابه والوسطى وفرق بينهما Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa uh, menjanjikan bagi orang yang mana berlaku berbuat ihsan kepada anak yatim, memuliakan anak yatim, mereka itu dijanjikan syurga. Dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku bersama dengan orang yang menjadi kafil, menjadi penjamin, menjadi apa? Uh, menanggung anak yatim ini seperti dua jari uh, di dalam syurga. Maknanya Nabi SAW alaihi dengan dua jari yang mana dijarakkan. Qala Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah فرق بين السباب وَالْإِبْهَامُ لم يقل النبي هكذا فرق بينهما الفرق بين المحسن إلى اليتيم وما بين النبي مثل الفرق بين السباب والإبهام المسافة ليست بعيدة مسافة قريبة فتكون قريب من منزلة الأنبياء والمرسلين dan Imam mengatakan Maksudnya Nabi SAW alaihi wasallam tidak merapatkan jari sebegini kerana apa? Kerana menunjukkan bahawa darjat orang yang berbuat ihsan kepada anak yatim dan Nabi itu jaraknya tak jauh. Jadi ada antara sebenarnya juga jadi ini dengan Maksudnya tak jauh darjat dua dua apa? Dua golongan tersebut. Arada an-nabi sallallahu alaihi wasallam khairul buyut baitun fihi yatim yuhsanu ilaihi wa sharul buyut baitun fihi yatim yusa'u ilaihi. Dan di dalam hadis yang lain Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa sebaik-baik rumah adalah rumah yang mana di dalamnya ada anak yatim dan orang rupa apa ahli rumah tersebut ber, berlaku ihsan berbuat ihsan kepada anak yatim tersebut dan seburuk-buruk rumah adalah rumah yang mana adanya di dalamnya anak yatim akan tetapi ahli rumah tersebut meng, meng, apa, mengabaikan anak yatim tersebut وذكر بعض الصالحين العلماء أن رجلا في مكة المكرمة راى النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث ليالٍ في الليله الاولى يقول له النبي عليه الصلاه والسلام بعد ان راوه في المنام يا فلان اذهب الى فلان ابن فلان ابن فلان يذكر له اسمه الرباعي وبشره بانه من اهل الجنه فاستيقظ الرجل يسال الجيران يسال اصحابه هل تعرفون هذا الاسم فلان Bin Fulan, Bin Fulan, Bin Fulan. Kau la lah uh, saya Cuma cerita yang dikisahkan oleh orang soleh bahawa uh, terdapat seorang di Mekah, di Mekah mana? Uh, di Mekah bahawa seorang itu bermimpi Nabi saw sebanyak 3 kali. Tiga malam tiga malam tertentu bermimpi Nabi saw. Kemudian pada malam terakhir, uh, apa, Nabi saw mengatakan, wahai Fulan, kamu pergilah cari si Fulan, besi Fulan, besi Fulan dan pergi kepada dia dan sebutkan tentang kisah-kisah ini maka bila orang yang mimpi ini terjaga dia pun mencari dia pun tanya jiran dia dia tanya jiran-jiran dia kamu kenal tak nama si fulan dia si fulan maka dia mencari orang tersebut hatta dhahaba ila al-barid indakum ma adri ma yusamma di ma'rifat arqam al-telefon yasal syarikat hal hadha al-ism ma'ruf indakum atau la na'rifu Sehingga kan dia punya mencari itu bukan saja ditanyanya jiran-jiran dia bahkan dia pergi kepada um, balik ni macam pejabat pos. Uh, tapi untuk ditanyakan mana tempat yang mana tercantiknya nombor telefon uh, orang kampung ke orang uh, kawasan tu nombor telefon. Jadi dia pergi asal so dia tanya ada tak uh, apa tertulis dalam simpanan kamu nama-nama ini nombor kontak macam mana nak hubungi dia. Sumbaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Laila Tafaniyah. Wa akhbarahu أخبر فلان ابن فلان وبشره بأنه من أهل الجنة بحث فلم يجده Kemudian pada malam seterusnya pada hari tersebut dia cari tak jumpa pada malam seterusnya mimpi lagi Nabi SAW dan Nabi SAW memerintahkan perkara yang sama pergilah cari si fulan di si fulan si fulan dan beritahulah berilah dia berita gembira dia, di, di kalangan ahli syurga kemudian akan tapi orang yang ni yang mimpi cakap aku dah cari tapi tak jumpa. Summa <tuh> fil lailatil thalithah ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam وحدد له البيت والسكن اذهب إلى فلان بن فلان بن فلان وهو لا يسكن في مكة هو في الرياض في قرية كذا في مكان كذا في سوق كذا حدد له النبي صلى الله عليه وسلم المكان اذهب إليه وبشره بأنه من أهل الجنة Kemudian pada hari yang ketiga beliau pun mimpi lagi sallallahu alaihi wasallam bermimpi lagi jumpa Nabi sallallahu alaihi Dan pada malam tersebut, Nabi SAW memberitahu suruh cari lagi. Akan tetapi Nabi SAW menunjukkan tempat rumahnya dengan tepat. Mana Nabi SAW mengatakan, carilah simpulan, simpulan, simpulan. Akan tetapi beliau ini tidak menetap di Mekah. Rumahnya berada di Riyadh. Kamu pergilah di Riyadh. sana, di pasar nama ini, di kampung nama ini, jalan nama ini. dapat di rumah ini, jumpalah simpulan ini dan bagilah dia berita gembira. Dia di kalangan ahli syurga. Zahaba ila bayt al-rajul wa daqqa alaihi al-bab. وقال له: أتعرف فلان بن فلان؟ بن فلان قال: نعم. من هو؟ أنا هو شوف أنا أنا ذلك الرجل. ثم قال: أنا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات وكل مرة يخبرني بشر فلان ابن فلان بأنه من أهل الجنة، ماذا تعمل من عمل؟ ما هو العمل الذي تعمله؟ فقال له: لا يوجد عندي عمل كثير ولكن جاري توفي قبل فترة من الزمن يعني قبل تقريبا سنة أو أقل توفي جاره وله زوجة وله أولاد ولا يوجد أحد ينفق عليهم ولا يوجد عندهم أجرة ولا راتب قال فقسمت راتبي وأجرتي قسمين نصف لي ونصف لهم فأنا أعطيهم ذلك النصف ولا يعرف أحد حتى هم لا يعرفون ذلك يعني يرسله إليهم بطريقة خاص يرميه إلى البيت وغيره ولم يفقدوا من والدهم إلا الصورة فقط قال هذا الذي يفعل أنفق على أرملة وأنفق على أيتام ولكن السر الذي كان بيني وبين الله قد أفشاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأظهره حتى ربما يقتدي الناس بذلك Kemudian beliau ni pun yang berimpi tadi pergi dan seperti mana disyarat oleh Nabi SAW Pergi ke pergi ke kampung ini Jumpa orang ni, jumpa rumah ni Dan beliau pun ketuk pintu Tuan pintu Bila ada orang keluar Dia tanya Wahai uh, tuan rumah Kamu kenal tak nama fulan Bia fulan Bia fulan Maka tuan rumah tu cakap Sayalah orang tersebut Sayalah orang tersebut Maka orang yang berbimbing berkata Sesungguhnya aku telah berbimbing Nabi SAW Tiga malam berturut-turut Nabi SAW telah memerintahkan aku Untuk mencari kamu Dan memberitahu kamu Berita gembira Bahawa kamu ini di kalangan ahli syurga sekarang ni aku nak tahu apakah amalan kamu? Apakah amalan kamu sehingga dapat berita gembira seperti itu? Maka oh tuan rumah ni cakap uh, aku tak ada amalan apa yang special cuma je uh, jiran aku sebelah ini beli, uh, dia baru kehilangan uh, suami kematian suaminya dalam tempoh kurang daripada setahun dan daripada selepas uh, mana suaminya meninggal tinggalkan isteri dan meninggalkan anak dan selepas meninggalkan ke uh, suami tersebut meninggal, dia tidak ada apa-apa. Mana tidak ada kerja untuk bagi makan anaknya, tidak ada buat apa-apa amal kerja untuk mendapat duit untuk mendapat makan. Maka aku telah menyara mereka. Gaji aku bulanan aku akan bagi dua. Gaji aku harian aku akan bagi dua. Separuh untuk rumah aku, separuh untuk rumah mereka dan perkara itu tidak ada siapa pun tahu. Aku ada cara, mana cara tersendiri bagi kepada mereka duit tersebut tanpa mereka sendiri mengetahui tampak dalam rumah ke macam mana ke jadi mereka pun tak tahu dan tak ada orang tahu akan tetapi pada hari ini rahsia yang mana di antara aku dengan antara Allah SWT Nabi SAW telah datang ke dalam mimpi kamu dan Nabi SAW telah mengetahui yang kamu wa afdalu ikram wa afdal ihsan ila al-yatim an tu'allimahu tu'allimu amur al-dini fal-ladina yatakaffal bi-yatim tati bihi la ma'ahad tati bihi la darat tawhid tati ma'ahad akhar تنفق عليه حتى يتعلم امور دينه ويصير بعد ذلك من الصالحين من العلماء لان الايتام اذا لم نعلمهم اذا لم نهتم بهم بعد سيخرجون في الشارع وسيتربون تربيه غير صالحه وبعد ذلك سيتناولون المخدرات ويضرون انفسهم ويضرون غيرهم فافضل اكرام لليتيم ان تعلمه امور دينه وان نحفظه في هذه المعاهد التي تهتم بالطلاب bidun tafrir bain al-ghani wa bain al-yatim dan daripada kisah tadi mana amalan dia adalah dia menyara kepada ibu tunggal dan kepada anak yatim itulah amalan dia kemudian saya mengatakan antara perkara yang penting untuk orang yang mana menjaga anak yatim ini adalah mengajarkan kepada anak yatim ini urusan agama ataupun bidang agama bagi mereka ilmu agama kerana anak-anak yatim ini kalaulah mereka tidak belajar ilmu agama ketika mereka kecil nanti mereka akan membesar dalam keadaan tarbiah yang tidak betul tarbiah yang salah dan akhirnya akan menjadi anak-anak uh, yang rosak anak-anak yang rosak dengan suasana yang tak betul jadi uh, untuk orang yang mana menjaga anak yatim perlulah mereka diajar dengan uh, apa urusan agama tentang apa, uh, apa Uh, ilmu agama daripada kecil lagi uh, mana kalau boleh dapat bagi hantar mereka ke madrasah madrasah-madrasah seperti ini yang mana madrasah seperti ini tidak membezakan anak yang kaya dengan anak murid mana anak murid yang kaya dengan miskin tak ada semua sama je